الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Fil Arabiyah Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya Ustaz Muhammad Rusdi alias akan bersama dengan dua orang pelajar saya Kamal dan Yusro untuk mengendalikan sesi Hayya Fil Arabiyah insya-Allah. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan mengulang-ulang dan menyebut sahaja perkataan-perkataan yang diajar tanpa menulis. Kemahiran yang saya nak tekankan kepada tuan-tuan dalam untuk sesi ini ialah kemahiran mendengar dan menyebut. Ya? Perkataan yang saya akan gunakan pada hari ini ialah qara'a. Qara'a. Maknanya dia telah membaca. Okay? Perkataan ini akan bertukar apabila saya menyatakan saya telah membaca, maka dia akan berlaku penambahan tu di hujung dia. Qara'a akan jadi qara'tu. Ana qara'tu makna saya telah membaca. Anta qara'ta makna kalau engkau lelaki telah membaca. Bunyinya anta qara'ta. Qara'ta maknanya engkau telah membaca. Ia akan bertukar kepada qara'ti. Maknanya engkau perempuan telah membaca. Ti qara'ti. Maknanya engkau perempuan telah membaca. Sekarang saya ingin menggunakan perkataan qara'tu. Qara'ta. Qara'ta. Dengan soalan saya yang pertama iaitulah maza. Maza. Ma makna maza? Apakah? Apakah? Naam. Maza qara'ta? Saya bertanya kepada Kamal. Ya. Anta. Naam. Maza qara'ta qabla qalil? Ma makna qabla qalil? Sebentar tadi. Sebentar tadi. Naam. As'aluka ya Kamal, ماذا قرأت قبل قليل؟ قرأت القرآن. قرأت القرآن. معنى saya telah membaca القرآن. القرآن. نعم. ماذا قرأت قبل قليل يا يسرى؟ قرأت المجلة. نعم. ما معنى المجلة؟ مجلة. Cakap Melayu eh. المجلة معنى مجلة. Kemudian saya menggunakan perkataan limaza. Ma makna limaza? Mengapakah? Mengapakah? Naam. Limaza qara'ta al-Qur'an ya Kamal? Qara'tu al-Qur'an li'itmi'nan qalbi. Li'itmi'nan al-qalbi. Ma makna li? Li untuk. Untuk itmi'nan. Itmi'nan menenangkan. Al-qalbi hati. Litmi'nan al-qalbi iaitu untuk menenangkan hati. Maratan ukhra as'aluka ya Kamal, limadha qara'ta al-Qur'an? Qara'tu al-Qur'an li'itmi'nan qalbi. Litmi'nan al-qalbi. Naam. Ana as'aluki ya Yusra, limadha qara'ti al-majallah? Qara'tu al-majallah li ziyadah al-ma'lumat. Ma makna li? Untuk. Ziyadah? Menambahkan. Menambahkan al-ma'lumat? Ma'lumat. Cakap Melayu eh. Naam. Maratan ukhra as'aluki ya Yusra, limadha qara'ti al-majallah? Qara'tu al-majallah li ziyadah
al-ma'lumat. Naam, li ziyadati al-ma'lumat, untuk menambah maklumat ataupun pengetahuan. Seterusnya saya menggunakan perkataan ma'a man. Ma makna ma'a man? Bersama siapakah? Bersama siapakah? Naam, ma'a man qara'ta al-Qur'an ya Kamal? Qara'tu al-Qur'an ma'a abi. Ma makna qara'tu? Saya telah membaca. Naam, al-Qur'an? Al-Qur'an ma'a abi, bersama ayah saya. Naam, marratan ukhra as'aluka ya Kamal, ma'a man qara'ta al-Qur'an? Qara'tu al-Qur'an ma'a abi. Naam, ya Yusra, ma'a man qara'ti al-majallah? Qara'tu al-majallah ma'a ukhti. Ma makna ma'a? Bersama ukhti, kakak saya. Naam, marratan ukhra, ya Yusra, ma'a man qara'ti al-majallah? Qara'tu al-majallah ma'a ukhti. Syukran. Sama, kemudian saya menggunakan soalan daripada perkataan aina. Ma makna aina? Di mana? Di manakah? Aina qara'ta? Di manakah awak telah membaca Al-Quran? Naam, bil amsi. Ma makna bil amsi? Semalam. Semalam. Naam, ya Kamal, aina qara'ta Al-Quran bil amsi? Qara'tu Al-Quran fi al-bayt. Ma makna fi? Di. Di al-bayt? Al-bayt, rumah. Di rumah. Naam, marratan ukhra, aina qara'ta Al-Quran bil amsi ya Kamal? Qara'tu Al-Quran fi al-bayt. Naam, wa anti ya Yusra, aina qara'ti al-majallah bil amsi? Qara'tu al-majallah fi ghurfati. Ma makna ghurfati? Bilik saya. Bilik saya. Marratan ukhra, wa anti ya Yusra, aina qara'ti al-majallah bil amsi? Qara'tu al-majallah fi ghurfati. Syukran lakum. Kemudian saya akan mengulang soalan yang sama kepada Kamal sahaja. Naam ya Kamal. Naam Ustaz. Mada qara'ta qabla qalil? Qara'tu al-Qur'an. Limada qara'ta al-Qur'an ya Kamal? Qara'tu al-Qur'an li'itmi'nan al-qalbi. Ma makna itmi'nan al-qalbi? Menenangkan hati. Naam. Ma'a man? Ma makna ma'a man? Bersamakah? Naam. Ma'a man qara'ta al-Qur'an ya Kamal? Qara'tu al-Qur'an ma'a abi. Ma makna ma'a abi? Bersama ayah saya. Naam. Aina qara'ta al-Qur'an bil amsi? Qara'tu al-Qur'an fi al-bayt. Ma makna bil amsi? Bil amsi, semalam. Semalam. Kemudian saya bertanyakan soalan yang sama kepada Yusra. Ya Yusra, maza qara'ti qabla qalil? Qara'tu al-majallah. Ma makna al-majallah? Majallah. Naam. Ya Yusra, limadha qara'ti al-majallah? Qara'tu al-majallah li ziyadati al-ma'lumat. Ma makna ziyadati al-ma'lumat? Menambahkan pengetahuan. Naam. Ya Yusra, ma'a man qara'ti al-majallah? Qara'tu al-majallah ma'a ukhti. Ma makna ma'a ukhti? Bersama kakak saya. Naam. Wa anti ya Yusra, as'aluki aina qara'ti al-majallah bil amsi? Qara'tu al-majallah fi ghurfati. Syukran lakum, barakallahu fikum. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب البصارى. يوم هذه البرنامج.